Hey team, welcome to J Vacuum. Dan hari ni saya nak ajar kamu macam mana nak maju dalam COC dan dapat duit banyak, je banyak. Ada beberapa langkah kat sini eh. First, apa yang korang perlu buat ialah base kenalah kuat, dan bila orang datang kita dapat defend dan dapat duit dari mereka. Pastikan dapat 5 atau 6 bintang supaya kita boleh collect dekat Grand Castle. Pastikan semua attacker korang yang defend-defend semua ni dalam keadaan tak boleh nak upgrade lagi lah, supaya diorang boleh apa bunuh semua korang punya troop sampailah mati. Keempat, apa yang korang perlu ialah asingkan antara gold mine dengan elite storage. Maksudnya kan, kalau korang asingkan, duit akan stabil kurang. Bukannya contoh kalau korang letak sebelah sini gold, sebelah situ elite kan, sebelah situ elite, sebelah sini gold kan. Habis lah, nanti diorang boleh pilih diorang nak gold atau nak elite. Kelima, apa yang korang perlu ialah kalau nak je banyak, buang pokok di sekeliling korang. Tengok macam saya buang semua tau. Tengok lah sekarang dah berapa, 1775. Dah jangan guna dulu gem-gem korang tau, sebab dia penting nanti untuk nak upgrade King Barbarian kalau korang tu level 7. Tapi saya ni level 6. Okay, next, pastikan korang ada strategi yang baik. Contoh, strategi saya tak nak upgrade tahun level 7. Nak pastikan keadaan macam ni, dan supaya apa, saya punya duit tu takkan kurang. Jadi saya tak nak kisah sangat, sebab game Clash of Clans ni untuk perang aja, betul tak? Dan yang akhir sekali, paling penting, grab korang. Pastikan full, satu, full upgrade. Maksudnya dah tak ada upgrade lagi. Kedua, pastikan grab korang betul. Maksudnya kan, mana musuh-musuh nak lalu tu, korang dapat anggap. Okay, Giant akan lalu kat sini, boom, mampus. Giant akan lalu kat sini, boom, mampus. Ha, macam tu je lah. Okay, saya rasa itu sahaja kot antara tip-tip saya macam mana nak dapat duit banyak dan gem banyak dalam COC. Antara itulah cara-cara yang paling mudah. Okay, terima kasih kerana menonton, dan selamat tinggal. J-Vacuum, peace out. See you in my next video, and goodbye.